Guys, siapa itu guys? Itu guys, siapa itu? Udah ketawa di sekelet, Din. Lentai ya, lentai ya. Kini tua. Ketemu kok artis, guys. Ketemu kok artis, guys. Artisnya ya kalau main lagu. Lagu yang po. Minta tulung. Aus amai batarku. Minta tulung. Minta tulung. Aku isi orang baru. Biar mereka kita bertemu ngasih si kok. Titoke. Titokes Iban. Ben Mea. Pesaran. Hai guys. Hai bro. Hello. Baru sekali. Tuh pansus. Hai. Nomor siapa ya? Dido. Dua hari dari temu. Yes, yes. Hai. Aduh. Oke. Dido, kau. Jare, kau main pura udah kau deh. Rek, main pura udah kau deh. Kasawat deh. Hao. Nakah pian wa ta hao liao hao. 这边好菜，他们家来了，他们请，他不要来，真可靠了，错了，好呀。有啦，那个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 ，那
Cina. Bukan Cina. Ha? Myanmar. Boleh cakap Melayu. Ha. Kamu belajar kat mana? X33 apa tu? X panas punya. Tulis tu, tulis. Ah, C sejuk. Okey, okey, okey. C 31. Makin handsome dia, bro. Hai, selamat datang ke Johor. Kami sehari tu kan mai abun bilun no bini yang berjalan ya, aku pula mai ni. Permas Jaya. Tu namanya Permas Jaya, kuasa Permas Jaya ni. Tetap Johor pun makai utai kucing, oh. Wah, itu makai tanya nyelai di tanah. Tapi saya tempat, tapi oh, kan nyelai. Aku semua tak rekan sama yang nyelai. Agak todak kian, seafood. Tapi masa kita itu mata. Mari, no. Tapi itu pun best menu. Seafood itu murah apa dia? Betul tak ada? Petang musim saya tu, musim saya bahasa. R09. Next time. 09. Eh, kena sempat suai dia lagi. Yang apa kau? Olah. Order lah, order lah. Kami dah biasa makan di toko. Kita bisa wartawan TBS guys. Marcela, siapa nama ya? Marcela. Bisa Zek ya? Zek. Ya. Kita bisa wartawan Borneo juga. Siapa nama ya? Kendra Mukai kan? Semua di bukit ni apa? Dalam hati dia ada guna. Itu mau pindah ke mana tu? Kau nyesel. Kenyang tu. Sempat pindah. Kenyang apa tu? Zira sedap makanan best. Aku nak kenyang. Buat nampak kenyang ke tak? Kenyang kau dah kenyang kau. Kau dah ayat, kau dah terumur dah. Kau dah ayat. Aku merek surprise dengan kaya family aku out. Sidak nak nama siapa orang yang aku nak. Nyanyian sidak. Benung pasal santai dia. Tuh, ini darah depan tuh, ini darah depan tuh. Siapa nama dia? Jimmy. Hah? Jimmy. Jimmy. Lalu meh, lalu meh. Siapa nggak ada? Arah bro, arah bro. Ah, siapa dia naik? Ini nyanyiin, siapa dia? Lalu, lalu saya minta tolong. Ah. Eh, belakang dulu
Ini pengap inai ke lawan deh. Apa tu saya tu saya. Apa pengap ngah wartawan hari ini? Justin. Oh, ni ngah ngah. Ternyata sebab pegamang. Kak Jai, amin. Aku pegamang. Kak pegamang ada apa ya? Pegamang ada ya? Apa pegamang ngeri ya? Cuma dia bro. Oh, ini aku ni. Justin, nama kamu lah Justin. Dulu nama kamu lah. Okey, okey. Sama, cuma tak seloma tu. Kami tak nak kau baca berita kami. Oh, nama lu gak maaf ya? Gak maaf. Ambil orang lo. Ambil orang lo. Ambil orang. Ini nemu lah macam TV S. TV baca berita lu panjang. TV Abun lah, TV Abun. Ini gue ya pesaran. Lu kalah udah pesaran nih. Ya. Ini aja deh. 1, 2, 3, 1 more. 1, 2. Rili aja, hitung itu lah, Pak. Saran punya. Dekat air dalam sis, air pulang. Dia tengok macam berita. Tengok air. Bisa macam berita. Pendak di luar pedang. Pendak malam memang. TOS. Oh, TOS. Okay. TOS. Pakai TOS. TOS. Pakai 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 TOS. Ni apa ini? Ini si nombor ni. Ini labi-labi. Labu-labi. Kasih. Punya mu apa dengan jodoh pernah? Pergi tua. Ada air, si masuri. Ada air. Ada air. Oh bro, thank you bro. Pergi apa? Yang butuh tau. Dia ada air. Pergi apa? Butuh mineralnya. Apa ada tu? Kau ada yang kau? Untuknya kamera baru ya bro? Lama udah? Ini kamera baru. Gimbal?